Hai Badrul. Okey tak pakai tudung Badrul? Pakai selendang kurang. Tahu lah host sikit guys. Ladung. Okey. Thank you the king. Duduk mana? HDB lah. Belum. Hai Ryan. Abang Faiz okey tak tu? Sayang Ryan. Apa dia? Zaman dia cakap apa tak faham. Tahu Ni duduk. pasal dia tak. Tengok ada king kata tak payah kan? Nampak. I punya rantai nak tengok nak jap. Ni rantai ni rantai Ni punya rantai. Hai Master. Inilah sayang cakap sayang. Ni punya rantai. Nampak tak? Alamak. Ni punya rantai. Abang Faiz. Ya saya. Okey tak? Abang Faiz okey ke tu? Tak tahu. Fuad, hai. Dia simpan balik rantai tu. Okey, ada simpan balik. Selamat pagi. Hai Abang Mia. Halo Masya. Busy lah orang Bella. Nak busy siapa? You gerak dulu. Busy dah orang Bella. Dia macam saya ni apa hantu tu kat sini. I dah follow you back Mali. I dah follow you back. Hi Shark.